Baru-baru ini, viral di media sosial sebuah gambar saf solat wanita yang terputus-putus ketika menunaikan solat sunat tarawih. Aku as lelaki pun personally tak berniat pun nak mengejek-ngejek kaum Hawa ni. Tak, bukan-bukan eh. Sebab aku tahu, di saf kaum Adam pun ada yang macam ni. Sekarang ni, aku rasa bukanlah masa yang sesuai kita nak rendahkan siapa-siapa ataupun kutuk siapa-siapa. Jom kita dengar apa yang Ustaz Azhar Idrus cakap pasal rapatkan saf dan betulkan saf ni. Kita kena faham apa makna rapat saf, apa makna betul saf. Lagi tak faham, tidak akan betul. Hang, rapat saf maknanya rapat bahu. Rapatkan saf, tengok bahu. Betulkan saf, tengok tumit belakang. Ni garisan tumit kaki, biar sama. Tumit belakang mesti sama di atas garisan. Faham? Itu makna betulkan saf. Jari tak apa, keluar kot tingkat apa jari depan. Faham? Tumit belakang sama. Tapi kita faham tak? Tak. Rapat saf, nengung. Betul saf, bangang namanya. Rapat saf, tengok bau. Rapatkan saf, tengok bau. Oh, saudara. Dekat sikit. Rapat saf. Betulkan saf, tengok tumit. Oh, betul dah. Ha? Tengok belakang, orang sebelah kita tak betul. Saudara, depan sikit tumit. Itu betulkan sah. So geng, dapat something? Kalau dapat, jangan lupa share video ni ya. Apa-apa pun, keep calm and stay tingkatkan ibadah in this Ramadan.